I kena scam $2,750 semalam. I dapat message from Maxis. From Maxis punya number yang selalu hantar notification kata suruh bayar bill semua tu. So I ingatkan legit lah. And dia kata kat situ I ada 3,000 points untuk guna sebelum expired. So I pun klik lah that link. Dia kata oh I boleh claim air fryer tapi I kena bayar RM1. Eh, good deal lah kan. So kena masukkan detail bank card. Dan dia suruh masukkan OTP. So selalunya bila kita nak masukkan OTP, kita tengok notification dekat atas tu kan. Kita tak click that notification. Kita just tengok nombor OTP tu dan kita masukkan. So, I pun masukkan nombor OTP tu. Lepas tu macam, error. Tak boleh tau. Lepas tu, I buat again. I buat again. Banyak kali tau I buat. Lepas tu macam, suspiciousnya. I buka balik OTP message tu. Baca full, dia kata, they deduct $2,000. And then, before that, yang I try banyak-banyak kali tu, every time dia deduct Singapore dollar, $200, $400 macam tu lah. Pasal macam, ya Allah, I kena scam. Cepat-cepat I call bank, minta dia orang tolong stop that account and then buat kad baru. And then I baru sedar yang dia orang tak berjaya nak scam I sebenarnya sebab dia orang tamak sangat. I punya balance tak cukup. Mungkin scammer tu macam, orang ni lagi miskin dari aku. Pengajarannya, sebelum masukkan OTP tu, make sure baca penuh message tu. Jangan just tengok nombor dekat notification atas tu, okay? Bye! Like, follow, comment, share untuk video menarik yang seterusnya.